Okey ya, so kita boleh mulakan surah Yasin mulai daripada ayat 20. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ayat 20 ya, waja'a dan telah datang ia. Min aqsal Madinah, daripada hujung kota. Rajulun, seorang lelaki. Yas'a, ia terburu-buru. Qala, telah berkata ia, ya qaumi, wahai kaumku, ittabi'u, ikutlah olehmu, al-mursalin, akan orang-orang yang diutus. Orang-orang yang diutus. Orang-orang yang diutus. Okey, kita sambung lagi ayat 21. Ayat 21 ya. Tak apa, dimaafkan. Bulan puasa ada. Hmm. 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 Oh. Okey ya. Ayat okey, tak apa. Ayat 20 ya. Ayat okey. Ayat 20 saya ulang balik ya, surah Yasin ni. Waja'a, dan telah datang ia, min aqsal Madinah, daripada hujung kota, rajulun, seorang lelaki. Yas'a, ia terburu-buru atau ia berlari-lari. Qala, telah berkata ia, ya qaumi, wahai kaumku, ittabi'u, ikutlah olehmu, al-mursalin, akan orang-orang yang diutus. Ayat yang ke-21, ittabi'u, ikutlah olehmu, man, akan orang yang, la yas'alukum, tidak ia minta akan kamu, ajran, akan upah. Wahum, walhal mereka, muhtadun, orang-orang yang terpimpin. Ayat 22. Wa maliyah, dan mengapakah aku, la a'budu, tidak aku sembah, allazi, Tuhan yang, fataroni, telah menciptakan ia akan daku. Wa ilaihi, dan kepadanya,
Turja'un, kamu dikembalikan. Ayat 23. At-tahizu, adakah aku mengambil min dunihi, daripada selainnya, alihatan, akan Tuhan-Tuhan, in, jika, yurid, ia kendaki, Ar-Rahman, oleh Tuhan Ar-Rahman, bidurin, dengan memberi bahaya, la tughni, tidak ia berguna, anni, dariku, syafa'atuhum, oleh syafaat mereka, dalam braket pertolongan, syai'an, sedikit pun, wala, dan tidak, yunkidhuni, mereka menyelamatkan, atau nanti mereka menyelamatkan akan daku. Akan daku tu ni tu ya. Ayat yang ke-24. Ini bahawasanya aku, ada lam depan. Jadi letak bahawasanya aku, izan, di waktu itu, lamina, sungguh daripada, mana ni? Silap. Lafi, sorry. Ya. Izan, di waktu itu, lafi, sungguh dalam. Sungguh dalam. Dolal, kesesatan, mubin, yang terang. Dolal, kesesatan, mubin, yang terang. Ayat yang ke-25 ya. Ini sesungguhnya aku. Amantu, telah beriman aku. Birabbikum, dengan Tuhan kamu. Fasma'uni, maka dengarkanlah olehmu akan daku. Maka dengarkanlah olehmu akan daku. Ayat 26. Qila, telah dikatakan ia. Udkhulu, masuklah olehmu. Al-jannata, ke syurga. Qala, telah berkata ia. Ya laita, alangkah baiknya jikalau. Alangkah baiknya jikalau.
kaumku, ya'lamun, mereka mengetahui. Bima, dengan sebab apa yang ghafarali, telah mengampuni ia bagiku. Telah mengampuni ia bagiku. Rabbi, oleh Tuhanku. Wa ja'alani, dan telah menjadikan ia akan daku. Dan telah menjadikan ia akan daku. Minal mukramin, daripada orang-orang yang dimuliakan. Daripada orang-orang yang dimuliakan. Baik ya, kita buat semakan dulu daripada ayat 20 ya. Ayat 20 tadi. Semak dulu. Waalaikumsalam. Ayat. Okey. Okeylah, tak apa. Bagus juga boleh dengar tu. Baik ya. Semak semula ayat 20. Waja'a min aqsal madinati, dan telah datang ia daripada hujung kota. Rajulun, seorang lelaki. Yas'a, ia terburu-buru atau berlari-lari. Qala, telah berkata ia, ya qaumi, wahai kaumku, ittabi'un mursalin, ikutlah olehmu akan orang-orang yang diutus. Ya. Ayat yang di atas, ya Allah utuskan mula-mula seorang. Lepas tu, ya dua orang. Mula-mula dua orang. Lepas tu, ya tiga orang pun didustakan juga. Ya, oleh mereka. Oleh kaumnya. Ya. Utusan-utusan Nabi Isa ini didustakan oleh kaumnya. Ya. Tempat ini ya nama dia Intokiyah. Ya. Jadi dalam keadaan itu ada seorang dia berlari-lari daripada hujung kota menuju tempat utusan itu ada. Pada masa itu ya, dia kata bila dia sampai kepada utusan itu, dia ajaklah kaumnya. Ya. Katanya, qala, telah berkata ya qaumi tabi'un mursalin. Ya, wahai kaumku, ikutlah olehmu akan orang-orang yang diutus. Siapa rajulun ini? Lelaki ini, mengikut tafsir namanya Habibun Najjar. Ya, Habib An-Najjar. Kalau kita wakafkan Habib An-Najjar. Ya. Atau nak disambung bunyinya Habibun Najjar. Ya, Habibun Najjar. Ya. Kalau nak wakafkan satu-satu boleh. Habib An-Najjar. Ya. Dia ni ya, sudah beriman dengan rasul-rasul itu. Jadi ya, dia datang tu memberi satu sokongan. Dia mengajak kaumnya, ya, ikutlah utusan-utusan ini, katanya. Ittabi'u, ikutlah olehmu, man la yas'alukum ajron wa hum muhtadun. Ikutlah olehmu akan orang yang tidak ia minta kepada kamu akan upah, walhal mereka orang-orang yang terpimpin. Mana utusan-utusan ini tak minta apa-apa pun dengan kamu. Ya, hanya memberitahu tentang kebenaran Allah. Ya, ikutlah dia. Dia tak minta apa-apa dengan kamu. Ya, sedangkan dia ni terpimpin. Dia mendapat petunjuk. Ya. Habibun Najjar memujuk kaumnya dengan kata-kata itu. Ya. Wa mali, dan mengapakah aku
La a'budul ladzi, tidak aku sembah Tuhan yang fataroni, telah menciptakan ia akan daku, wa ilaihi turja'un, dan kepadanya kamu dikembalikan. Maknanya Habibun Najjar kata, ya, mengapa aku tak menyembah Tuhan yang menciptakan aku sendiri? Ya, tentulah aku sembah dia. Dan kepadanya juga kamu akan kembali. Akhirnya kamu akan mati. Mati artinya kamu akan kembali kepada Tuhan yang menciptakan. Ya, kata Habibun Najjar. Ya. Dia memberi sokongan kepada utusan-utusan Nabi Isa ini. Ya. Ada 3 orang. Atahizu min dunihi alihatan. Adakah aku mengambil daripada selainnya sebagai Tuhan-Tuhan? Mana patutkah aku menjadikan atau mengambil Tuhan-Tuhan selain daripada Allah? In yuridni rahmanu bidurin. Jika ia kendaki oleh Tuhan Ar-Rahman. Tuhan Ar-Rahman itu Tuhan yang Maha Pengasih. Bidurin, untuk memberi bahaya, dengan memberi bahaya. La tughni anni syafa'atuhum syai'a. Tidak ia berguna dariku oleh syafaat mereka sedikit pun. Kalau Allah nak turunkan bala, ya, maka pada masa itu tidak berguna sedikit pun pertolongan mereka. Ya, pertolongan makhluk ini tidak ada artinya lagi. Makna syafaat itu berarti pertolongan. Jadi tak ada artinya pertolongan mereka kalau Allah turunkan bala. Wala yunkizun, dan tidak mereka dapat menyelamatkan akan daku. Contoh berlaku tsunami. Pada masa itu, apa yang boleh dilakukan? Tak boleh nak buat apa. Tak guna. Pertolongan seorang tak ada artinya masa itu kalau nak tolong. Begitu juga mereka tak dapat menyelamatkan kedatangan azab yang melanda. Ini izan lafi dolalim mubin. Sesungguhnya aku di waktu di waktu itu sungguh dalam kesesatan yang terang. Kalau aku ikut juga, aku mengambil Tuhan selain Allah Ta'ala, sudah tentulah aku tergolong sebagai golongan yang sesat. Di waktu itu aku jadi orang yang sesat. Terang-terangan. Mubin ini nyata. Terang-terangan aku sesat. Inni amantu birabbikum fasma'uni. Sesungguhnya aku telah beriman aku dengan Tuhan kamu, maka dengarkanlah olehmu akan daku. Setelah si Habibun Najjar ini, Habibun Najjar ni membela utusan-utusan ini untuk mengajak kaumnya supaya percayalah dengan utusan-utusan ini. Habis dia cakap ni, kaumnya terus merejam si Habibun Najjar ini. Mengikut sejarahnya katanya, si Habibun Najjar dipijak-pijak oleh kaumnya sampai terburai perutnya. Mati Habibun Najjar ketika itu. Ketika dia mempertahankan iman dan membenarkan utusan-utusan itu, dia diazab sampai mati. Sampai terburai perutnya. Qila dukhulil jannah. Telah dikatakan ia kepadanya ketika dia mati, ada seruan, masuklah oleh engkau ke syurga. Mana Habibun Najjar ni, ia tersedia di hadapannya, kematiannya adalah jannah. Kematiannya adalah surga. Qala, telah berkata ia ni Habibun Najjar ni, dia dah mati ni, dia berkata yang didengar oleh Allah Ta'ala. Kita tak dengar. Didengar oleh Allah Ta'ala. Ya laita qaumi ya'lamun. Kata Habibun Najjar ni,
ya alangkah ataupun ya ya tu boleh katakan hai ya. Hai tu ya tu hai. Hai, alangkah baiknya jikalau macam tu. Hai, alangkah baiknya jikalau kaumku ya'lamun. Mereka mengetahui. Jadi kata Habibun Najjar ni, yang dia bila mati tadi, di hadapannya adalah jannah. Surga buat dia. Dia kata, ya hai alangkah baiknya jikalau kaumku mereka mengetahui macam mana nikmatnya orang yang mati dalam iman. Orang yang mati mempertahankan iman. Ya, matinya sebagai syahid di sisi Allah Ta'ala. Ya. Kata dia alangkah baiknya jikalau kaumku mereka mengetahui. Jadi cakap Habibun Najjar ini, ya Allah telah rakamkan sehingga kita mengerti bahawa ya, Habibun Najjar ini kedudukannya ialah di jannah, di syurga. Ya. Sebab itu kata-katanya ini disambut oleh Allah Ta'ala, dirakamkan untuk orang-orang yang hidup ini, yang hidup dalam iman. Ya. Dirakamkan untuk didengar oleh mereka yang membaca Quran ini. Ya, terutama surah Yasin. Ini perjuangan Habibun Najjar. Ya, jasadnya habis hancur. Ia dikerjakan oleh kaumnya. Berkecai ya dia punya jasadnya. Tetapi ya rohnya ya di syurga. Sehinggalah besok ya sampai hari kebangkitan ya roh dan jasadnya akan diletakkan di tempat yang Allah muliakan. Bima ghafara li rabbi, dengan sebab apa yang telah mengampuni ia bagiku oleh Tuhanku. Wa ja'alani, dan telah menjadikan ia akan daku minal mukramin, daripada orang-orang yang dimuliakan. Jadi Habibun Najjar ini mendapat maghfirah, keampunan daripada Allah. Dan Allah telah masukkan dia dalam kalangan orang-orang yang dimuliakan kedudukannya. Ya. Ini perjuangan Habibun Najjar. Ya. Kadang kita baca Yasin ni sedap, dia nak dapatkan pahala. Ya, sedap ya. Ya. Nak minta itu, minta hajat itu, minta hajat ini, ya. Tapi bila kita baca isi kandungannya, ya macam mana perjuangan orang yang mempertahankan iman. Ya, sehingga ya hancur tubuhnya dikerjakan oleh kaumnya. Kerana apa? Kerana mempertahankan iman, membenarkan utusan-utusan. Ya. Kita pula nak cari mana mubin, berhenti doa. Mana mubin, berhenti doa. kita nak cari senang ya. Cari mana mubin. Ada mubin, berhenti doa. Fahamilah kandungan dia macam mana ya. Baru dapat kesan. Oh ya. Yeah. Jadi kalau ya nak ikutkan ya Pak Hamka punya nasihat, ya dia kata anak tu sendiri bacakan Yasin tu ya di sebelah orang tuanya yang nak meninggal. Tu anak tu afdal. Ya. Bukan ramai-ramai. Ya, kita nak bacakan Yasin. Ya, afdal. Afdalnya tu si anak. Si anak tu bila bacakan Yasin di sisi orang tuanya akan rasa sejuk. Ya. Bila dia mendengar, apalagi ketika dia nazak. Ya, itu afdalnya. Terkadang kita ni ya bila maksudnya di antaralah ya orang-orang kita ni
Bila orang tuanya sakit, maka dia panggillah orang surau, orang masjid datang rumah, baca Yasin. Ya. Jadi, orang tua yang kat dalam ni tak tahu cerita. Yang sakit ni orang tua yang kat dalam ni tak tahu cerita. Tahu cerita dia dengar ramai-ramai. Tanyalah, apa tu yang ramai-ramai kat luar, dengar ramai-ramai kat luar tu. Dia cakap dengan anaknya, oh orang masjid pak, dia nak baca Yasin. Oh kau nak suruh aku mati cepat ke? Kan? Jadi terasa dia yang disuruh mati cepat. Oh kau nak suruh aku mati cepat ke? Jadi kedatangan atau kehadiran mereka bukan menyejukkan hati si bapa. Tapi terasa hati si bapa ni mana kecil hati, bahasa dia. Kecil hati. Seolah-olah si anak ni suruh bapaknya cepat mati. Hantar orang ramai-ramai baca Yasin. Jadi kita kalau nak hantar orang ramai-ramai datang baca Yasin, kita minta izin. Minta izin dengan yang sakit tu, mana orang tua kita ke yang sakit tadi, kita minta izin. Mak, boleh tak malam ni saya nak ajak orang-orang jemaah masjid ni datang rumah baca Yasin. Mudah-mudahan bapak punya penyakit ni cepat sembuh, ya, sehat. Cakap macam tu lah. Jangan cakap, Pak, malam ni saya nak bawa, ya, minta izin dengan bapak dia. Pak, malam ni saya nak bawa jemaah masjid datang rumah. Ya. Jadi ramai-ramai baca Yasin tu, kalau bapak mati pun cepatlah mati. Lagi sakitlah hati orang tua ni. Jadi jangan macam tu. Maknanya kita memberi satu pengharapan indah, ya, kepada orang tua kita macam tu. Ya. Itu yang betul, ya. Sebab itu Pak Hamka kata, ya, afdolnya kalau anak tu bacakan Yasin. Bukan hanya Yasin, bacakan Quran yang lain pun tak apa. Menyejukkan hati orang tuanya. Macam tu, ya. Tak semestinya Yasin, ya. Ya. Tak kisahlah. Ya. Tapi surah Ar-Rahman ni maknanya di situ banyak persoalan. Kalau orang yang faham lagi sakit hati. Macam mana tak sakit hati? Ya, banyak perkara di waktu hidup dia banyak dustakan. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, kan, soalan-soalan. Jadi dalam hidupnya dia banyak melanggar perkara-perkara yang apa. Jadi tambah sakit hati lagi kalau dia faham ayat tu. Ya. Jadi carilah, ya, ayat-ayat yang menyejukkan, ya. Baik, ya. Apa? Selain daripada Yasin, ya, maknanya bukan ayat-ayat yang berupa soalan-soalan lah. Berupa soalan. Surah Baqarah pun boleh, ya. Ya. Yang bukan berupa seperti soalan-soalan, ya. Sebab itu terkadang, ya, orang tak faham, ya. Orang tak faham tentang ayat-ayat Quran ini. Dia kalau dapat dipahami, dia kan akan menyentuh perasaan. Ya. Kalau dia faham, dia akan terasa bahawa ia menyentuh perasaan. Contohnya misal kata, ya, kita bacakan ayat ini kepada orang yang sakit. Ya, contohnya ayat itu memerintahkan wa aqimus shalah wa atuz zakat, kan? Kalau dia faham atau mengerti maksudnya, dirikanlah olehmu akan solat dan datangkanlah olehmu akan zakat. Oh, pada hidupnya, ya, yang sakit ini, ya, tak pernah dia solat, tak pernah dia zakat. Ya, sakit tak jiwa dia. Dah, jangan bacakanlah, jangan bacakan. Seolah meronta-ronta macam itulah. Ya, jangan bacakanlah, aku tak nak dengar. Kan? Seolah-olah macam itulah. Ya.
Ar tak kisahlah. Boleh lah. Arad guru. Ya. Belajar. Boleh. Ya. Surah Kahfi pun boleh. Jadi di surah Kahfi kan banyak cerita-cerita. Surah Kahfi ni. Jadi banyak cerita-cerita, surah Anbiya banyak cerita-cerita. Jadi cerita-cerita tu menyenangkan hati. Ya. Cerita-cerita Nabi, cerita kisah-kisah dalam surah Kahfi pun banyak kisah-kisah. Ya. Lelaki yang dalam gua, ya. Jadi kisah Nabi Khidir dengan Nabi Musa, ya. Jadi cerita-cerita tu menyenangkan hati. Ya. Bolehlah surah Kahfi ke suratul Anbiya ke, ya. Dia dalam sanad macam tu jangan banyak ayat-ayat hukum. Faham tak? Ayat-ayat hukum ni khuatir dalam hidup dia ni dia tak pernah melakukan perintah-perintah itu. Jadi bila dibacakan hukum-hukum itu, tambahlah dia tambah sakit jiwa dia. Kalau dibacakan cerita-cerita kan seronok. Seronok cerita tu. Ya. Itulah ceritanya ya. Baik, kita teruskan lagi dengan kaedah-kaedah yang kita boleh perolehi daripada ayat yang kita baca tadi. Semak balik ya. Ayat yang ke-20 tadi. Waja'a. Ja'a ni selalu kita jumpa ya. Kalau kita jumpa perkataan ja'a, kemudian bunyi ji'a. Ji'a ya. Kalau seandainya bunyi ji'a tu majhul ya. Ji'a tu majhul, maknanya telah didatangkan ia. Kalau jumpa perkataan ji'a, tu maknanya telah didatangkan ia. Bukan, ji'a tu madhi majhul. Madhi majhul ya. Dia bunyi ji'a. Surah apa banyak perkataan ji'a ya? Surah Zumar tak silap ya. Ji'a. Jadi kalau kita jumpa ji'a, itu maknanya madhi majhul. Telah didatangkan ia. Kalau ma'rufnya ja'a. Ja'a. Kalau majhul ji'a. Yang kita jumpa sekarang ni ma'ruf. Yang kita jumpa ni ja'a ni ma'ruf. Madhi ma'ruf. Ya. Kalau majhul apa bunyinya? Ji'a. Kalau majhul ji'a. Tadi kita jumpa perkataan qila, ingat tak qila ayat 26 ya. Qila. Qila kalau qila tu majhul. Madhi majhul telah dikatakan ia. 26. Qila. Ma'rufnya qala. Qala telah berkata ia. Majhulnya qila. Majhul dia. Sama dengan ja'a ya. Ja'a, ji'a. Qila. Ada. Jim ya hamzah. Jim ya hamzah. Ji'a. Kalau ma'rufnya apa? Qila, ma'rufnya qala. Qala. Ya. Kemudian ya, macam ja'a ni dia mu'tal dia
Ya. Alif tu. Alif tengah tu lah. Ja'a. Ya. Mudhari'nya yaji'u. Yaji'u. Jadi, alif itu sebenarnya adalah ya. Kita nak tahu alif tu, alif ke waw atau ya, jangan pandang madi. Pandang mudhari'. Kalau mudhari'nya apa jadinya? Kalau ja'a mudhari'nya yaji'u. Yaji, ji, ya kan? Jadi bererti, ya alif itu adalah ya. Ja'a tu mu'tal dia ialah huruf ya. Macam qala, mudhari'nya yaqulu. Yaqulu, jadi qala bukan alif, tapi qala tu ialah waw. Kita tengok mudhari'nya. Kalau nak tahu huruf mu'tal, ya, alif ke waw ke ya, dia bukan pandang madi ya, dia pandang mudhari'. Mudhari'nya apa? Kalau mudhari'nya waw, artinya itulah madi dia, waw. Contohnya qala yaqulu. Jadi artinya ya, mu'tal dia ialah waw bukan alif. Qala, alif tu adalah waw, qawala. Qawala macam tu. Ya. Yaqulu. Saya cuba ambil perhatian kalau nak kenal, ya, mu'tal tu alif, waw atau ya. Pandang mudhari'nya bukan pandang madinya. Pandang mudhari'nya. Apa jadi pada mudhari'nya? Kalau mudhari'nya jadi macam contohnya tadi ja'a, yaji'u, ji'u, apa ni ya lah. Ya jim hamzah. Ya jim hamzah. Ya jim hamzah pula. Ya jim ya hamzah. Sorry. Ya jim ya hamzah. Yaji'u. Amarnya terus hamzah. Ji. Jim hamzah saja. Ji. Ya. Baik. Perkataan yas'a. Ya, yas'a. Ya agak ini mudhari' ni. Jadi kalau dah mudhari', kita dah kenal lah. Mu'tal dia alif ke waw ke ya. Yas'a. Ya, kita nak kenal madi dia nak kenal mu'talnya alif, waw atau ya bergantung pada mudhari'. Jadi madinya sa'a. Mudhari'nya yas'a. Artinya sekarang mudhari' dah ada. Madinya apa? Sa'a. Mudhari'nya yas'a. Jadi kita dah jumpa mudhari'nya yas'a. Artinya di situ dah tahu mu'tal dia. Alif, waw atau ya? Alif. Alif maksura. Sebab bunyi atas. Yas'a. Kan? Jadi alif maksura berarti dia punya mu'talnya ialah alif. Jadi mu'tal dia alif. Ya, kalau kita nak jadikan amar, ya, buang huruf mu'talnya. Ya jangan dihidupkan. Ya kan mudhari'.
Sekarang ni ain alif tu, alif kita buang. Tinggal ain kan? Kemudian yang awal apa nak bunyikan? Ya? Sin tanda apa sin? Sin tanda apa sin? Sin tanda apa? Tak tahu semua. Sin tanda apa? Tak, nak tanya kat situ yang terletak tu, yang ada dalam tulisan tu. Sin tu tanda apa? Tak nampak ke sin tu mati? Bila sin tu mati, boleh bunyi tak? Tak boleh bunyi. Bila tak boleh bunyi, letak apa? Alif. Kenalah bunyikan dengan alif. Alif sin bunyi apa? Bunyi bawah, bunyi bawah. Is'a. Is'a. Alif, itulah amarnya, is'a tu. Nahi latas'a. Ain saja ujungnya, tak ada alif. Alif tu dah kena buang. Sebab bila amar dengan nahi, huruf mu'tal dia kena buang. Is'a la tas'a. Yang mana tu? Nahi latas. Bukan gunakan ya, gunakan ta. Tak ada. Buang, kena buang. Amar nahi, huruf mu'tal buang. Yang akhir tu. Buang. Alif maksurah tu kan huruf mu'tal. Buangkan ya. Tinggalkan ain saja. Amar nahi tu kena ingat. Amar nahi kena buang mu'tal dia. Macam tu. Baik, ya. Madinya apa tadi? Sa'a. Buang ya tu, bariskan sin sa, ujungnya sama. Ain alif maksurah. Sa'a, ya. Qala ma'ruf. Kalau majul apa? Qala. Kila. Besok kalau jumpa kila tu ingat majhul ya, telah dikatakan ia. Kila, ya. Ittabi'u, ikutlah olehmu. Itu fi'il amar. Fi'il amar. Kalau fi'il madi, naikkan atas ba itu. Ittaba'a. Ain saja. Wa tu kan jamak. Tak payah sebut jamaknya. Madi ittaba'a. Mudhari'nya yattabi'u. Amarnya apa? Ittabi. Nahi la tattabi. Ya. Madinya ittaba'ah. Ittaba'ah baris atas. Ba'ah. Ya. Ittaba'a yattabi'u ittabi. La tattabi. Ittabi. Ja'a isim. Ja'a.
Ja'a kalau isim maf'ul ikut maf'ulun. Maju'un. Ha. Ha. Sebab ada 3 huruf. Baik ya, kita tengok pada kedudukan mursalin. Apa makna mursalin? Orang-orang yang diutus. Ini namanya isim maf'ul. Isim apa? Maf'ul. Kalau isim fa'ilnya, letakkan bawah, sin tu. Mursilin. Mursilin. Itu makna yang orang-orang yang mengutus. Mengutus. Ya. Mursilin. Kalau mursalin itu mursalin itu maf'ul, isim maf'ul. Ya. Ini adalah daripada 4 huruf sebab digunakan mim. Isim fa'il, isim maf'ul guna mim artinya daripada 4 huruf. Madinya apa? Arsala. Arsala. Alif ra sin lam. Arsala. Mudhari'nya yursilu. Amarnya arsil. Ar. 4 huruf tak boleh bunyi bawah. 4 huruf kena bunyi atas. Arsil. Awalnya dari atas. Arsil. Nahi. La tursil. La tursil. Isim fa'il. Mursilun. Mursilun. Letakkan tanwin. Tanwin asal. Asal tanwin. Ini jamak. Yang ni jamak. Kita letak mufrad dulu. Mursilun. Kalau isim maf'ul, letak atas. Mursalun. Mursalun. Lun. Tak, yang ada dalam tulisan ni, dalam Quran ni, ini jamak. Jamak. Jamak kan jamak muzakkar salim kan ada ya nun dengan waw nun. Kita buang jamaknya, ambil lam saja. Lepas tu lam tu tanwinkan. Tanwinkan depan. Mursalun. Lam 2 depan lun. Mursalun. Kalau isim fa'il, mursilun. Mursilun. Ya. Mursalun, mursilun, mursalun. Sa'in. Sin alif ain. Sa'un. Sa'un pula. Sa'in tu isim fa'il. Mas'un. Mas'un. Tak mau. itu dah 4 huruf. Mus'iyun tu dah 4 huruf. Dia ikutkan maf'ulun. Mas'uyun. Tak. Mas'iyun.
Wazannya maf'ulun. Cuba buat. Maf'ulun. Mas'uyun. Mas'uyun. Hmm. Mim sin, mim sin, mim sin. Tak dengar. Mim sin ain waw. Kemudian mas'uun. Akhirnya kan alif. Mas'uun. Jadi bila diwakafkan jadi mas'un. Mas'un. Sebab dia timbangannya maf'ulun ya. Maf'ulun, ingatkan tu. Maf'ulun. Jadi bila maf'ul jadi mas'un lah, mas'un. Ya. Itu mu'tal akhir. Macam mana bunyinya, Mas? Tak. Ain waw saja. Ain waw alif. Ain waw alif asalnya ain waw alif. Mas'uun. Lalu jadi mas'un saja. Ain dua depan un. Baik, yang depan tu apa nak bunyikan kalau tak ada baris? Alif, ta, ba, ain, waw. Ayat yang ke-21 tu macam nak bunyikan kalau tak ada baris? Ittabi ke attabi? Kenapa ittabi? Kenapa it? Hamzah wasal pun boleh gunakan attabi. Dia kalau belajar tajwid secara bodohnya lah. Secara bodohnya ni belajar tajwid ni cara bodoh, cara bodoh lah ya. Ikut baris nombor apa? Nombor 3. Nombor 3 tu baris bawah. Bunyikanlah bawah. Itu ikut cara bodoh lah. Kalau ikut sorof ni cara ilmu. Cara ilmu sebab dia tu fi'il amar. Jadi kita bunyikanlah ittabi'u. Ke bunyi it. Ya. Sebab dia fi'il amar. Kalau dia fi'il madi, naikkan atas ittaba'u. Kalau jamak lah, kalau mufrad ittaba'a. Kalau fi'il madi, mufradnya ittaba'a, kalau jamaknya ittaba'u. Ittaba'u tu jamak, macam af'ala, af'alu, macam tu. Jadi kalau cara ilmu, mana cara ilmu tu cara sorof, sebab dia fi'il amar. Kalau cara tajwid ni dikira kita ni tak ada ilmu sorof. Kita tak pandai ilmu sorof. Jadi panduan tu cara bodohnya kalau baris bawah bunyikanlah bawah. Macam tu lah bahasa dia. Tadi dah buat kan? Ayat yang 21. Ayat 21. Ayat 19. Ayat 20. Ayat 20 dah buat tadi kan? Ittaba'a yattabi'u. Dah banyak tulis dah tadi. Isim fa'il letak mim. Muttabi'un.
Muttabi'un. Muttabi'un. Isim maf'ulnya letak atas. Muttaba'un. Muttabi'un, muttaba'un. Baik, satu lagi perkara. Cuba selesaikan yang akhir ni. Yas'alu. Kalau fi'il amarnya apa? Yas'alu. Is'al. Is'al. Kalau nahinya? La tas'al. Madinya? Madi. Sa'ala. Mudhari'nya? Yas'alu. Amar? Is. Is'al. Nahi? La tas'al. Isim fa'il? Sa'ilun. Isim maf'ul? Mas'ulun. Alhamdulillah, semua dah pandai. Syukur, alhamdulillah. Ya. InsyaAllah kita sambung lagi nanti. Saudara